Macam berbual. Kalau kau boleh nampak inilah. Oh my god. Inilah dia set-set Team Alpha yang kita akan tegapkan. So hi guys, thank you sebab dah klip video ni. Jangan lupa subscribe, like dan share. Kau jangan. Dah aku cakap jangan paksa. Diorang dah besar. Kalau dominat diorang buat lah. Kena. Biar je lah diorang subscribe dulu kan. Okay guys, bersama kita lagi Alpha Team. So ingat tak yang masa kita orang nak buat gym tour kan? Kita orang dapat satu komen lagi. Hari tu rebound kan, kita dapat komen lagi, bang datanglah Perak, gym Perak. Lepas tu kita orang palau lah macam, eh biar betul kan gym Perak kan. Lepas tu kita orang palau lah. Lepas tu dia spam lagi sampai VC kan, video call apa semua. Kita orang tak apa, awak boleh datang sini tak? Dia datang. So one of our comment represent, shout out to Aidin. Hey bro. Yeah. Welcome to, bukan pusat sembahyang eh. So jackpot dia hari ni join kita punya leg day. So kenalkan diri. Okay, saya ID mana ni? Ada kereta. Pusing. Okay, tengok. Saya ID asal Perak, belajar dekat Seremban, kampung dekat Tiandak. Okay. Pagi tadi baru sampai naik bas. Pagi-pagi mak sarapan jap, so tengah hari tu datang sini. Hari ni kita nak main apa? Main leg . Leg . Tu lah. Tapi bukan leg sebenarnya. Leg bicep kita dua kita. Sorry geng. Kita orang sebenarnya kat tepi highway. Okay, dah boleh? Boleh? Sambung. So leg hari ni main apa mana? Tak main banyak pun. Still kita main PR. Kita stick to PR je lah. Boleh. No problem. So let's go. Stack apa ni? Sorry, nak cepat dia tak excited. Kita orang ni excited tau. Okay, stack apa? Stack JB part 7. JB part 7. Salah, itu kalau aku jumpa aku lempar ke stack lain. Pendek je. Piau bro. PPP? Piau. Itu satu lagu. Oi, otak jangan. Okay, geng. Aku cakap Alpha Team favorite dia main apa? Kaki. Kita orang kalau makan pun lauk kaki ayam, kaki masak lemak, kaki masak asam pedas, apa benda semua kan. Air je lah kita orang tak blend kaki ayam. Tapi favorite kita orang memang kaki. So kalau boleh nampak 240 something 6 rep. Tengok lah macam mana. Dah separuh nyawa ni. So disebabkan kalau letak kat sini bunyi kita kentut, kita bagi cameraman lah. Let's go. So hai jom sama Team Alpha lagi. Thank you sebab dah klik video ni, support kita orang. Always support video baru korang tengok. And then comment yang comment hashtag biar. Thank you so much guys. Alright. Sekarang ni kita tengah nak buat leg lah. Alright, nak buat leg. So leg ni kita buat 240. Betul ke? Nanti tak tahu lah betul ke. Aku tak kira sangat kira. Okay. So yeah, kita tengah buat leg press. Aku sayang tak suka leg. Siapa yang kat luar sana, korang suka ataupun tak suka, korang mesti workout untuk leg. Wajib. Okay, mana? Kadang-kadang kita orang okay lauk je ni. Kadang kita orang angkat, kita orang push pakai tangan. Bosan sangat. Macam biasa lah, favorite kita orang. Aman dia cakap tak dengan korang yang favorite kita leg? Aman tak dia cakap? Aku beritahu, ini memang favorite kita orang. Kita tengah beli kat Shopee, nak bayar 6 bulan. Mesin ni saja. Malah cakap banyak. Jom lah, buat lah. Man, macam biasa man, sebelum bunyi dia piau, kau pegang main ni. Stack piau. Stack piau. Stack piau. So lagi lah. Hari ni kita deplower oleh Aidit untuk dia join lah Alpha Team. So dia nak join pula jackpot hari kita orang main leg day. So macam mana? Okay, video ni khas untuk Fit JB 45 Okay, yang tengok video ni jangan mention. Kau kena lempang. Tengok dia punya set Alpha. Berat yang dipilih 100. Tapi easy lah. Easy as fuck. Easy as fuck. Yeah boy. Tak pandai mencarut dia. Okay, jom. Okay, go.
Yang ni kita tinggal je. Memang 100 kg kita tinggal je. Ni kalau 150, 200, orang kita macam usia. Okey, okay, kita gerak. Sekarang easy lah. Kita tahu budak-budak alfa macam mana. Apa eh? Cakap apa? Oh, hashtag eh? Random. Oh, piau, piau. Okay, bersama rakan setugas. Macam kau nampak kan, sekarang ni kita dah capai maksimum untuk rep yang untuk set yang ketiga 160. Alright. So untuk team alpha memang kita akan bagi push all out. Alright. Kau nak tahu tak macam mana kau nak join team alpha? Senang je. Kau boleh pergi dekat Facebook and then kau boleh pergi dekat team alpha fitness. Alright. Ni kau boleh nampak. Okay. So, oi sabar. Aku nak tanya ni soalan tapi member memang tengah dalam maksimum, so kita tak nak ganggu. Kita nak bagi 100% dia punya fokus dia. Dekat dalam team alpha memang kita akan bagi 100% fokus dalam workout. Kita tak ada banyak borak, kita tak ada banyak macam berbual. Kalau kau boleh nampak inilah. Oh my god. Inilah dia set-set team alpha yang kita akan terapkan. Ah, member call ambulance. Okay. So kalau korang nak join team alpha, korang boleh pergi dekat Facebook and then korang boleh pergi dekat team alpha fitness. Cari kita orang kat situ and then jom join group kita orang team alpha fitness. Alright. Okay, Boleh lagi Okay, baik. So satu game dah habis, kita ada lagi 4 game. So korang kena tengok video sampai habis. Let's go. So kalau korang nampak, Mason ni memang favorite team alpha. Memang favorite sangat-sangat. Okay. Cuma lepas kita dah main game ni, kalau kau nampak macam tak ada mood, senyap. So maksudnya kau tahu lah kenapa. So hari ni kita ada dengan Aman. Naman. Silakan Aman. Oh, excited. So macam kita nampak sekarang, korang kalau nak betis macam terung katak, main menentang ni. Okay. Jago. Ha, kita memang hardcore sikit. Ha, come on, light light boy. So siapa yang ada insurans, yang siapa buat insurans? Orang sebelum orang tu mati kan, tapi selepas mati siapa yang ada boleh buat insurans tu? Roger kita orang. Tak nampak gaya ni macam dah nak gone. Siapa yang boleh buat wasiat, PM kita orang, komen kat bawah. Tengok-tengok, dia punya derita. Mandah. Ayy, come on, come on, light back boy. Dah cukup mana? Man. Come on. Tak nak man. Come on, boy. Man, ni serius. Serius. Kalau follow team Alpha, pastinya korang akan menyesal. Kita tak kisah kau ada kat pink ke, kau memang daripada Kedah ke, IC merah ke, IC merah ke, leg tetap leg. Tapi Alpha punya style. Okay, macam mana? Ada rasa menyesal tak follow? Okay lah, setakat ni okay lah. Tapi next time memang tak datang lah. So kita boleh nampak itu, hati dalam berau umur. Okay, go. Baik, boy. Kita nampak lah, kita kena push macam ni lah. Kalau boleh zoom kat muka dia, nampak sikit. Kita tengok penderitaan yang tak boleh nak dielakkan. Wah, pandai dia letak. Okay, buka. So curve ni memang penting. Kau wajib main untuk curve bagian belakang tu kan, kalau kau nak tahu. Oh my god. Untuk saya alpha memang no rest. Macam kita cakap, kita boleh push the limit. Sebab sekarang aku memang tengah tahan demi sakit dia. Ya Allah, ya aku nak tengok pun perit mat, perit. Perit. Welcome to the Alpha Club. Hashtag piau bro. Bro, komen piau banyak. Piau. Piau. So full 6. Nah. Boleh agak-agak boleh naik berat tak? Chill. Ha. Chill, sambung je. Jangan rest lama-lama. Cool. Indeed, kau buat ke depan tu. Eh, sorry, kau buat belakang tu. Kalau penat kau letak situ. Jangan letak bawah nanti. Ha, letak sini. Ha. Curl biasa dulu. Sini. Shoulder. Leg kena dengan shoulder.
untuk Giant Set. So ini dia panggil lateral, lateral dengan front rise sekali jalan. Ini ini memang agak rabak eh? Tapi untuk team Alpha, aku bangun pagi memang macam ni. Sebelum tidur memang buat macam ni. So easy bagi kita orang lah. Tapi ni memang nak mampus juga. So berat, jangan badai sangat. Aku pun 75. Kalau korang buat 10, korang kat sini, bahu korang kat hospital. Terus tak boleh pakai, gone. Kita tengok yang ni pula. Go reverse. Tadi half-half dan yang reverse. Ha betul? Okay. Ingat sekarang kau dekat seorang-seorang kat Bandang Pasir. Tak ada siapa tolong kau. Kau sekarang tengah pam air nak buat minum. Kau sekarang kat Bandang Pasir tau. Kau tengah pam air. Pam lagi dit. Kau harus kan? Lightweight boy. Okay, full. Jangan, no rest. Tapi nak bicep. So, lightweight boy. Boleh? Easy tak? Ya. Okay, boleh. Come on, boy. Guys, habis kan? Easy je ni. Come on, lightweight boy. So, 1 out of 10, berapa rasa kembang? 9 rumah, sakit gila dengan aku. Kita tak tahu dia cakap ke dia mengucap. Kita doa je baik-baik untuk dia, okey? Dia dah viral sangat tu. So, stay tune. Dia, apa nama shoulder ni? Tak tahu. Aku tak tahu nama dia apa. So, ya. Macam, mana sesi dah? Alright. So, untuk ini memang wajib lah untuk shoulder. Alright. Lagi-lagi bila korang nak cutting, ini antara senaman yang aku paling suka, favorite aku. Dua. So kita, kalau kita main kaki, kita wajib pakai main untuk shoulder lah. Alright, shoulder memang kita punya effect, team Alpha punya favorite shoulder. So sekejap lagi kita akan tunjukkan workout-workout yang kita pakai untuk shoulder. Alright, stay tune, tengok video sampai habis. So hi, bersama dengan Haile lagi. Thank you sebab dah selalu support team Alpha. Hari ni kita bersama dengan Aman. Aman, macam mana dekat sana, Man? Okay. Okay, so Aman akan angkat ni shoulder press 20, 20, 40 campur dengan besi 100, jadi 3500. What the heck? Okay. Okay, so korang jangan ikut set kita orang, team Alpha. Memang rabak-rabak, jangan ikut. Kalau badan tak macam ni, jangan ikut. Yeah boy. Hashtag piau. Komen kat bawah ni banyak spam hashtag piau. Let's go. 1, 2, 3. Bop. Alright, dengan bismillahirrahmanirrahim. Oh my god, dia tahan je. Dia tak berderus. Okay. Okay, come on man. 20 kg, Mat. 20 kg memang berat, Mat. Alright. Okay. Tak terkata, tak terkata daripada Aman. Itu sahaja daripada Aman. Thank you sebab dah tengok video ni. Okay, bersama kita akan setugas di studio. So hari ni macam kita nampak shoulder press, kita ikut berat yang sama. Hai bos, sama kita owner gym. Malu. Lalu senggol kita terjun tingkat 2. Okay, go. Shoulder press lah. Man, ni aku serius tau. Okay. Bukan main-main kau kan? Let's go. Jauh sikit. Ya, boleh. Tak baik. Ya, buka pula. Dah dengus tu macam mana. Kau tahan. Mampus. Tepi. Tepi. Sakit dengan tepi pun. So, kita boleh nampak lah. Ni untuk buat front deck. Dia ada lateral. Rear deck. Orang jangan pernah skip. Aha. Malam. Masih tanda jaga. Asal kau duduk macam tak buat. Bazik. Nak fikir tentang.
Okay, so player import kita. Sekarang kita main bait row. Dia kata dia tak nak, tapi tak ada maaf bagi tim Alpha. Berat berapa, Man? Berat yang berapa milik lah, 30 ke 20? 30? Kau rendah dengan aku apa? Oi, sombong. Okay. Okay. Kau minta eh. Okay. Okay, so kita main open bait row. Ni untuk, sorry, ni untuk orang panggil lower back kau lah, korang lah. Korang kena wajib buat. Okay, let's go. Anything last word? Okay, last word dia piau. Tak nampak kan? So kita masuk set yang kedua. So korang nak back macam Bruce Lee kan? Bruce Lee back dia macam ular terdong selar kan? Aku kena main benda ni. Penat sus. Okay, lightweight boy. Dia kata penat, tapi penat yang membuahkan hasil. Korang take note benda tu. Macam mana? Oh, lagi mana? Lagi, last set. Okay, boleh bro. No rest, no rest. Member sahut cabaran. Hashtag memang kita orang tanya tengah sakit-sakit. Orang accident eh, dan cuancur ni kita orang tanya hashtag apa bang? Wow. So nantikan episod yang kedua. Ciao.